7 daripada 8 cadangan pindaan Perlembagaan Persekutuan mengenai isu kewarganegaraan yang dikemukakan Kementerian Dalam Negeri KDN mendapat persetujuan kerajaan. Menterinya Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata perkara itu dipersetujui dalam mesyuarat kabinet yang dipengerusikan Perdana Menteri hari ini. Dan hari ini setelah buat pembentangan kepada jemaah menteri dan kesemua cadangan pindaan setelah kita ambil kira pendapat, termasuk setelah Perdana Menteri sendiri membuat perbincangan dengan ketua-ketua komponen ataupun dengan parti-parti komponen kerajaan perpaduan dan juga ketua-ketua WIP kerajaan perpaduan. Maka terhadap cadangan yang KDN bentangkan itu, semuanya dipersetujui melainkan satu, iaitu perkara tentang 19B dan 14.1E. Itu akan kekal seperti mana sebelum cadangan diangkat oleh KDN. Beliau berkata kesemua cadangan pindaan yang dikemukakan itu mengambil kira pendapat semua pihak dan melalui sesi libat urus kendalian KDN.